Alhamdulillah, Nenek rasa happy sangat. And Nenek rasa terharu sebab Nenek langsung tak expect untuk dapat top 5. Bagi Nenek ada satu pencapaian yang orang kata untuk Nenek one step bagi kita kan. And Nenek berterima kasih sangat-sangat kepada Kinalia Mos, kepada keluarga saya tak pernah, kepada tim yang kong saya. And perasaan saya hanya Allah dia yang tahu untuk dapat top 5. Memang belum menang tapi bagi saya ni dah salah satu orang kata cukup bangga. Bukan nak kata saya tak nak yang terbaik after this, but this is something yang saya appreciate sangat kepada mereka yang pergi. Dan Alhamdulillah, saya tak nak put into words tapi hanya saya boleh cakap Alhamdulillah dan terima kasih banyak-banyak tanpa korang saya takkan dapat di top 5. Okay, Nelly tak tahu lagi apa yang Nelly dia akan pakai untuk hari dia akan menutup tu. Tapi yang saya nak discuss dengan Raisa, my designer, mungkin dia akan keluarkan dengan suatu elegant sebab simple. Saya nampak cantik. So dah tu tunggu nanti. Tak boleh nak cakap sekarang. Okay? Jangan lupa undi artis-artis kesayangan korang di Anugerah Malaysia Perak 2015.